Seneng lihat gajah. Adik, dia takut nggak dimakannya? Gajah. Kakak. Gajahnya kan. Gajahnya banyak. Tadi rusa itu juga Macan. Macan di mana macan? Tuh. Ini mana yang gajah ini? Nah. Kakak, adik. Wah, ini burung apa itu namanya? Burung flamingo. Burung apa kak tuh kak? Gajah sebelah sana kak. Burung flamingo. Burung apa kak tuh kak? Gajah sebelah sana kak.